punyai nilai pH kurang daripada 5 ni maksudnya dia adalah asid kuat. So bahan lebih daripada pH 9 ni adalah uh, alkali kuat. Okey. So kita tak boleh buang sesuka hati ke dalam ke dalam sinki. Okey. Next one kita ada sebatian pelarut organik. Okey. Alright, number four kita ada bahan kimia. Bahan kimia apa-apalah yang awak guna semasa eksperimen contohnya. Mungkin awak guna asid, uh, mungkin awak guna grease, mungkin awak guna minyak. Okay, ataupun awak guna cat minyak ataupun awak guna hydrogen peroxide, peroxide. So, awak tak boleh suka hati buang di dalam sinki. Okay, next one kita ada bahan toksik. Bahan toksik ni contohnya merkuri. Merkuri sangat berbahaya. Okay, even kalau kita masuk uh, makmal and then awak terpecahkan uh, apa tu nama dia? Termometer. Okay, termometer tu uh, termometer makmal dalam dia ada merkuri. So, kalaulah tu ter uh, termometer tu terpecah merkuri tu sangat bahaya. Okay. And then kita ada gas klorin. Next kita ada logam berat contohnya plumbum ataupun zinc. Next kita ada bahan sisa organik contoh dia macam mikrob dan bangkai haiwan. Contohlah awak buat eksperimen awak awak bedah tikus ke awak bedah katak ke okay. Bangkai tikus dengan bangkai katak tu tak boleh buang sesuka hati dalam singki makmal Okay nanti dia busuk ah, Nanti akan ada jangkitan Okay next kita ada bahan buangan radioaktif Contoh dia kita ada uranium ataupun cobalt 60 And then kita ada bahan meruap contoh dia petrol tak boleh buang dalam sinki and kita ada bahan reaktif contoh dia natrium and kalium. Okay next. So kalau dia tak boleh buang ke dalam sinki kita ada prosedur operasi standard pelupusan bahan biologi. Okay so dalam subtopik ni kita akan belajar Macam mana kita nak uruskan bahan-bahan yang tidak boleh dibuang dalam singki itu Okay Okay so uh, Procedure operasi standard ataupun bahasa English dia Bahasa English dia kita panggil S SOP Okay ni POS Procedure Operasi Standard Kalau English dia kita panggil SOP Standard Operation Operating Uh, procedure. Okay. So kalau awak pernah dengar uh, SOP, SOP, ikut SOP, ikut SOP semua tu, itu adalah procedure yang kita kena ikut. Okay so tapi kalau untuk kes ni kita kena ikut SOP untuk melupuskan bahan sisa biologi. Okay. Alright so kita ada empat uh, kita ada empat Uh, grup lah empat kumpulan ataupun empat kategori untuk bahan biologi ni. Cara kita nak lupuskan. So kita ada kategori A, kita ada kategori B, kategori C dan kategori D. Okey, contohlah. Kategori A. Jenis bahan sisa biologi tu adalah peralatan tajam. Apa-apa peralatan tajam dia akan jatuh bawah kategori A. Contoh barang dia adalah pisagari, okay, and then kita ada jarum, and then kita ada bilas kepel. Bilas kepel ni adalah uh, pisau yang kita gunakan khas di dalam makmal sahaja. Okay, dalam makmal kita tak guna pisau macam dekat uh, apa tu, dekat dapur rumah tau Nah, degun biasanya uh, time eksperimen kita akan pakai bilas kepel ni. Okay, sebab bilas kepel ni dia punya pisau yang tajam tu kita boleh tukar-tukar. Okay. So macam mana kita nak uruskan bicagari, jarum dan bilas kapal ni lepas awak guna. So first thing awak kena masukkan ke dalam bekas khas Okay, iaitu bekas sisa tajam and then awak tak perlu autoclave. Okay, kalau awak tak tahu maksud autoclave ni adalah autoclave ni dia sebenarnya adalah satu mesin. Okey, satu mesin yang digunakan untuk mengnyah kontaminasi. Okey, maksudnya kita nak bunuh segala jenis bakteria. Okey. So, hmm. saya nak bagi awak uh, faham dulu. Autoclave ni mesin dia lebih kurang macam mesin basuh kat rumah kita tu je. Okey, buka daripada atas, lepas tu dekat dalam dia ada ruang besi tu kan? Ah, macam tu lah rupa autoclave. Okey, so, contohlah awak nak autoclave Uh, peralatan peralatan makmal, okay? Yang awak dah gunakan Okay? So, awak masukkan peralatan makmal tu ke dalam mesin autoclave, and then kita on lah switch on, and then dia akan uh, membersihkan, dia akan buat semua peralatan yang awak masuk dalam autoclave tu untuk bersih daripada sebarang bakteria, daripada sebarang uh, sebarang apa tu? Namanya? sebarang fungus ataupun sebarang mikroplah, lah mikroorganisme yang kita tak nampak tu. So maksudnya barang-barang yang awak mas apa-apa barang yang awak masuk dalam autoclave barang tu akan jadi suci lagi bersih. Okey. Dan uh, bekas disimpan di di tempat yang selamat sebelum dilupuskan. Okey, ini untuk kategori A. Now we move to kategori B. Kategori B ni adalah pepejal yang tidak tajam. Okey, contoh dia sarung tangan yang awak guna. Okey, awak buat eksperimen and then sarung tangan. Uh, sarung tangan tu buang light and then tisu. Okey, kotlah buat lap, lap meja ke, lap, lap bika tu ke. And then kita ada medium culture. Okey, medium culture ni boleh jadi uh, cecair ataupun boleh jadi Uh, apa purple gel juga. Okay so cara kita nak lupuskan dia first kita kena bungkus dan masukkan ke dalam bag plastik biobahaya. bahaya. Okay kalau awak pernah perasan awak pergi hospital-hospital kan awak akan nampak nurse-nurse nurse ataupun doktor-doktor kat situ dia akan guna plastik biobahaya. bahaya. Okey sebab dia orang nak buang tu lah, buang-buang tisu, buang-buang uh, segala peralatan uh, picagari ke uh, jarum ke skapel ke yang orang gunakan, orang akan masuk dalam beg plastik biobahaya bahaya tu. Dia bukan masuk dalam plastik biasa-biasa macam tung sampah kat rumah kita tu tak. Dia akan masuk dalam spesifik plastik biobahaya bahaya And then dia akan autoclave dan masukkan ke dalam tung sampah biobahaya bahaya Okay. So maksudnya segala jenis ni kita akan autoclave sebab kita tak nak ada sebarang pencemaran terkena kepada persekitaran kita. Okay next one kita ada kategori C. So kategori C ni kita akan masukkan contoh-contohnya adalah bangkai dan organ. Okay, contohlah awak buat eksperimen Uh, Eksperimen yang berkaitan Awak nak tengok organ-organ uh, Tikus ataupun organ-organ Katak kan Okay bangkai-bangkai dan -bangkai, organ yang awak dah tengok tu First awak kena balut dalam Bahan penyerap Contoh dia adalah kertas ataupun, ataupun tisu And then awak bungkus rapi siap-siap And then masuk dalam Bag biobahaya Bag plastik biobahaya and then awak kena uh, sejuk bekukan dalam peti sejuk dulu. Okey, selalunya dalam makmal ni dia ada peti sejuk khas untuk makmal. So, awak boleh masuk dalam tu untuk sejukkan dia dulu, uh, sejuk bekukan dia dulu and then barulah boleh lupuskan. Okey, lupuskan pun dalam tong, masukkan dalam tong bio bahaya ni. Okay, the last one kita ada kategori, kategori D. So, kategori D ni kita ada cecair, okay. Apa jenis cecair pun alkali, lemah ke, asid lemah ke, okay. Ataupun contoh, darah ke awak buat eksperimen berkaitan dengan darah, awak nak tahu kumpulan darah awak ataupun serum, okay. So, cara kita nak uh, lupuskan dia first, kita kena dinyah kontaminasi secara autoplay, maksudnya kita kena masukkan benda-benda cecair ni ke dalam autoclave dulu. Okay. So that tak ada sebarang uh, mikrob yang boleh memberi pencemaran. And then kita lupuskan secara terus ke dalam sistem kumbahan melalui sinki makmal ataupun anda sebab bila kita dah autoclave maksudnya dia dah tak berbahaya dah lah. Okay dah tak ada microbe Ataupun bakteria ataupun fungus yang boleh membawa bahaya lagi. Sebab kita dah autoclave. So saya lupa nak cerita autoclave ni bentuk dia macam mesin basuh. Okay. So uh, dalam mesin autoclave ni dia lama tau. Kalau awak nak autoclave dia lebih kurang sejam lebih ke dua jam untuk siapkan autoclave. Walaupun barang yang awak masukkan dalam mesin autoclave tu sikit je tapi masa yang diambil untuk uh, apa decontaminate dari segala mikrob tu dia ambil masa yang sama je satu jam lebih ke dua jam okey sangat lama so dalam mesin autoclave ni dia akan bagi suhu yang sangat tinggi dan pressure yang sangat tinggi that's why lah mikrob mikrob segala jenis mikrob boleh ma boleh mati bila masuk dalam mesin autoclave tu Okay. Alright so ni adalah contoh-contoh gambar. So tadi macam tulisan je kan. Okay so ni adalah gambar-gambarnya. So ni adalah gambar jarum. Ah ni lah scapel yang saya cakap tadi tu. Okay scapel ni selalunya so, kita gunakan dalam makmal ataupun dekat hospital pun kita pakai scapel. So ni dia punya stand ataupun holder dia. And then this one dia punya bilah pisau ni boleh tukar-tukar setiap kali awak nak guna. Okay. And then this one adalah Pichagari. Okay, next kita ada kategori B iaitu pepeja, eh sorry. Okay, kategori B iaitu pepeja yang tidak tajam. So first kalau tengok inilah gambar tisu, inilah gambar sarung tangan. Okay, and then inilah gambar medium culture yang saya cakap tadi tu yang agar tu kan. Ah uh, ni lah dia. Kalau kita nak biarkan kini, uh, kimia pula. Kalau kita nak biarkan uh, any bakteria yang awak nak, boleh. Selalunya kita akan guna ni. Uh, ni. Benda ni, mangkuk leper ni kita panggil sebagai petri dish. Okay. So biasanya dia nipis je and then dia transparent. Okay. And then dekat dalam ni kita akan masukkan uh, agar lah ataupun medium culture. Okay, and then dekat atas ni barulah kita akan spread dengan bakteria apa yang korang nak buat eksperimen tu. Okay. And, okay. This one, kategori C kita ada bangkai dan organ. Okay, bangkai dan organ ni contohlah awak buat eksperimen yang berkaitan apa-apalah, tikus ke, katak ke. Sebab selalunya kalau berkaitan dengan sains ni, diorang akan uh, uji menggunakan... Uh, tikus okay. Contohlah macam COVID-19 dulu kan uh, Saintis-saintis semua standardkan uh, standard kan untuk uji sebarang vaksin sebelum bagi kat manusia Dia akan uji dekat tikus dulu Okay And the last one kita ada kategori D iaitu cecair Okay cecair contohnya macam darah ataupun serum anilah ah, darah contoh-contoh darah ni kan so awak kena autoclave dulu darah-darah ataupun serum ni barulah awak boleh lupuskan ke dalam toilet ataupun dekat sinki marmal. Hmm. okey ini sama je macam tadi yang saya terangkan okey inilah hmm. contoh gambar-gambar ba apa bag bio bio hazard yang saya cakap tadi bag bioplastik yang saya cakap tadi ya. Okay. Kita ada warna kuning, kita ada certain warna merah macam ni kan. Okay. So, lain tahu warna kuning dia akan masukkan benda lain. Warna merah dia masukkan benda lain. Okay. And then ni lah contoh baldi yang aa, saya panggil baldi je lah eh. Baldi yang kita sediakan di dalam makmal. Contohlah awak buat mm, awak buat Kerja yang berkaitan Yang menggunakan beaker And then beaker tu pecah So make sure masuk dalam plastik ni dulu And then baru masuk dalam uh, Body bio bahaya ni